Pencarian mangsa banjir lumpur diteruskan siang nanti. Selamat malam dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Mohan Chinasami, Berita Tengah Malam. Tragedi banjir lumpur akibat fenomena kepala air di kawasan Titik Hayum Yan Kedah mengorbankan 4 nyawa. Mayat keempat telah pun ditemui dan ini menjadikan lagi 2 mangsa hilang masih belum ditemukan. Hari kedua operasi mencari dan menyelamat mangsa ditangguhkan pada 6 petang dan akan disambung pagi ini. Mayat keempat Muhammad Faizal Muhammad Zuhair, 28 tahun, ditemukan di muara Kuala Sungai Udang berdekatan perumahan Kedah pada pukul 3.10 minit petang. Sebelum itu, mayat 3 mangsa fenomena kepala air yang terdahulu ditemukan dihantar ke Hospital Sultan Abdul Halim, Sungai Petani untuk bedah siasat dan ujian pengesanan COVID-19. Ia dimaklumkan Ketua Polis Daerah Yan, Deputy Superintendent DSP Shanas Akhtar Haji, ketika ditemui di Pusat Peranginan Titik Hayum Yan. Mangsa pertama Ahmad Din, 64 tahun, ditemukan pada 6.30 minit petang Rabu di Kampung Setul. Manakala mangsa kedua pekerja Jerai Hills Resort, Syaruzi Muhammad, 53 tahun, ditemukan 11 malam Rabu di kilometer 8 Jalan Guar Cempedak. Mangsa ketiga Zainul Murad, 66 tahun, ditemukan 12.45 minit tengah malam Rabu di Titik Hayum. Operasi mencari melibatkan Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Kedah, APM Kedah, Rela dan Malim Gunung dari Persatuan Sukan Mendaki Negeri Kedah. Sementara itu, arus deras yang mengalir dari Titik Hayum itu turut memusnahkan beberapa inap desa yang terletak di sepanjang sungai berkenaan. Tinjauan mendapati inap desa yang diusahakan penduduk tempatan musnah ditimbuni sisa-sisa kayu balak yang dihanyutkan. Malah ada inap desa yang runtuh dan tumbang ke dalam sungai selepas arus deras menghakis tebing. Mengibas mengenai detik-detik cemas itu, seorang pekerja di salah sebuah inap desa tersebut, Marsila Mahadi, 36 tahun, berkata dia sempat menyelamatkan diri ke arah ladang nenas yang terletak 200 meter di hadapan inap desa. Memang kuatlah keadaan, kuat itu memang orang kata... Memang macam dengar batu-batu, pokok-pokok tumbang tu lah. Memang kami tak tahulah, tak tahu nak jadi macam ni, mana hal paling teruk lah. Oh, kami lari selamat diri macam tu lah. Selamat diri pergi mana? Dekat ladang nenas depan. Oh. Ha, kami selamat diri daripada situ lah. Bagaimanapun, ketika kejadian tiada tetamu mendiami inap desa berkenaan. Dalam pada itu, situasi berkenaan tidak menjejaskan operasi stesen TM yang menempatkan pemancar bagi stesen radio Malaysia Kedah FM. Hujan lebat tersebut mengakibatkan kejadian terruntuh kelaluan stesen TM dan hanya kabel TNB terjejas. Walau bagaimanapun, operasi sepenuhnya di stesen tersebut menggunakan genset dan tiada sebarang masalah pada perkhidmatan siaran radio RTM. Perikatan bekalan diesel genset mencukupi. Pihak operasi TM akan sentiasa memantau situasi di Gunung Jerai dan memberi keutamaan dalam memastikan perkhidmatan yang disediakan berjalan lancar. Kerja-kerja pembersihan kawasan yang dilanda fenomena itu memerlukan bantuan pelbagai pihak, khusus sukarelawan dan badan bukan kerajaan NGO. Pengerusi Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB Daerah Yan, Tunku Iskandar Shah Tunku Muzaffar Shah berkata, lumpur setinggi 0.5 meter dan pokok tumbang menyukarkan penduduk terjejas membersihkannya. Beliau yang juga pegawai Daerah Yan menjelaskan, setakat ini pihaknya mendapat bantuan daripada agensi kerajaan termasuk Angkatan Pertahanan Awam APM dan pihak bomba. Pembersihan yang kita lihat banyak yang dah naik lumpur dan sebagainya, dan kita perlukan banyak sukarelawan
sukarelawan untuk membantu membersihkan daerah yang inilah. Dan alhamdulillah kita dapat banyak panggilan daripada semua pegawai-pegawai daerah, yang dipetua, yang dipetua, sukarelawan dan NGO yang akan datang membantu di daerah yang ini. Beliau ditemui RTM di Pejabat Daerah Yan. Di Pulau Pinang, kira-kira 1,500 penduduk di kawasan Balik Pulau terjejas akibat banjir selepas hujan lebat lebih 5 jam melanda kawasan berkenaan. Menurut Ahli Parlimen Balik Pulau, Datuk Muhammad Bakhtiar Wan Cik, ketika kesemua ini, mereka berada di kediaman masing-masing untuk membersihkan kesan banjir. Beliau ketika dihubungi menjelaskan pihaknya turun meninjau beberapa lokasi terjejas, antaranya Kampung Masjid Teluk Kumbar, Pulau Betong, Sungai Burung dan Simpang Empat Balik Pulau. Jelasnya rata-rata penduduk mengalami kerosakan harta benda. Pemantauan dan rekod mangsa terlibat sedang dijalankan bagi menyalurkan bantuan segera. Terdahulu, hujan lebat berterusan sejak pagi mengakibatkan air di beberapa sungai di Balik Pulau melimpah. Difahamkan air naik sehingga ke paras pinggang. Ini pula di Perak. Sebuah lagi pusat pemindahan sementara PPS dibuka di daerah Ilai Perak menjadikan jumlah penduduk terjejas banjir meningkat kepada 95 orang. PPS Dewan Sekolah Menengah Smart Batu 4 di Jalan Cangkat Jong Teluk Intan dibuka pukul 8 malam tadi. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Negeri dalam satu kenyataan memaklumkan PPS tersebut menempatkan 7 mangsa daripada sebuah keluarga. Kediaman mereka dinaiki air setinggi 1 kaki sebelum dipindahkan oleh pihak bomba. Satu lagi PPS yang masih beroperasi adalah di Sekolah Kebangsaan Matang, menempatkan 88 penduduk daripada 32 keluarga. 4 buah kampung terlibat iaitu Kampung Sungai Rentaka, Kampung Cangkat Baru, Kampung Jebung Kiri dan Kampung Malawati. Semua agensi berkaitan pengurusan bencana alam di Perak diminta bersiap-siaga bagi menghadapi sebarang kemungkinan berlaku bencana menjelang musim tengkujuh. Menteri Besar Dato' Sarani Mohamad berkata, jawatankuasa bencana daerah dan agensi terbabit telah diaktifkan serta dimaklumkan mengenai perkembangan semasa. Jelas beliau, semua pihak termasuk penduduk yang mendiami kawasan berisiko tinggi perlu lebih berhati-hati khususnya apabila hujan lebat. Kita tak dapat untuk mengenal pasti bila akan berlaku dan juga tak dapat menahannya jika berlaku landslide. Cuma apa yang boleh kita nasihatkan kepada agensi-agensi dan juga orang ramai, bahawa kita kena ingat risiko untuk ia berlaku tidak mustahil. Kerana bila hujan lebat, dia boleh menyebabkan tanah runtuh. Beliau berkata demikian pada majlis menyerahkan hak milik dan notis 5A yang diadakan serentak secara dalam talian melibatkan 26 rancangan perkampungan tersusun RPT dan 12 rancangan pertanian berkelompok RPB di seluruh Perak. Baik, bertemu kembali. Kementerian Kesihatan KKM mengenal pasti 42 lagi kluster baru, menjadikan jumlah kluster aktif setakat ini sebanyak 1,403. 23 kluster membabitkan tempat kerja dikesan di Selangor, Pulau Pinang, Kelantan, Perak, Johor dan Pahang. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noor Ishak Abdullah menerusi kenyataan memaklumkan 15 kluster melibatkan komuniti di Kelantan, Sarawak, Johor, Kedah, Pahang, Selangor dan Terengganu. 2 kluster pusat tahanan dikenal pasti di Kedah, manakala 1 kluster kumpulan berisiko tinggi dikesan di Johor dan 1 kluster keagamaan di Selangor. Dalam pada itu, sebanyak 2,945 kluster telah tamat dan jumlah kematian rekod ke hari ini 178 kes.
Penyelidikan berterusan mampu membantu sektor kesihatan memahami dengan lebih mendalam mengenai pandemik COVID-19. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noor Isha Abdullah berkata, ia sekaligus meningkatkan pengurusan rawatan klinikal dan strategi kesihatan awam dalam membendung wabak berkenaan. Ia melengkapi program imunisasi COVID-19 kebangsaan yang terus menjadi agenda utama dalam memerangi pandemik dengan 35% daripada populasi negara telah divaksinasi. Beliau berucap ketika merasmikan Persidangan Kajian Klinikal Kebangsaan 2021-14 berlangsung secara maya. Dalam pada itu, Institut Penyelidikan Klinikal ICR dengan kerjasama penyelidik luar negara telah membangunkan sebuah penyelesaian digital bagi membantu ataupun memantau kesihatan pesakit yang menjalani kuarantin di rumah. Dinamakan COVID Mind, ia menggunakan Internet of Medical Things dan kepintaran buat AI bagi memberi maklumat masa sebenar mengenai status kesihatan pesakit COVID-19 yang dikuarantin di rumah. Apabila kita bercakap tentang nikmat kemerdekaan, tidak dapat dinafikan apa yang dikecapi hari ini turut disulami dengan kepesatan arus pembangunan negara. Bukan sahaja di bandar-bandar, nilai pembangunan turut dinikmati masyarakat luar bandar. Di Pitas Sabah, projek menaik taraf 50 sekolah daif serta program jalinan digital negara Jendela kini rancak dilaksana membawa arus perubahan dan pembangunan inklusif. Ikuti laporan wartawan Sarifah Mona Razra, Sarif. Daerah Pitas yang terletak kira-kira 195 km dari Kota Kinabalu kini antara kawasan pedalaman yang sedang menikmati arus pembangunan. Berdasarkan hasil bancian, populasinya meningkat kepada 50,000 penduduk. Selaras dengan pertambahan itu, pembangunan pendidikan di kawasan ini juga banyak menunjukkan perubahan. Memang banyak perubahan sekali, terutama projek sekolah daif. Dulu sebagai contohnya di SK Nibang, sebuah sekolah yang terletak di pedalaman 3. Begitu juga di SMK Kanibungan, jika bangunan baru ini boleh digunapakai sudah, mungkin keputusan-keputusan pemeriksaan-pemeriksaan awam akan lebih meningkat lagi, dan aku maka kita boleh bersedia lagi untuk membuka satu pusat tingkatan 6 di daerah Pitas. Jadi memudahkan pelajar-pelajar daerah Pitas tidak perlu keluar daerah lagi untuk setakat ke tingkatan 6. Selain itu, pelaksanaan Jendela yang rancak dilaksana melibatkan pembinaan sejumlah 419 menara baharu dan 1,972 pemancar sedia ada akan dinaik taraf kepada 4G. Kat kuarter pertama 2021, pencapaian di Sabah, kita telah mendapat coverage sebanyak 82.5% berbanding awal sebelum ini. Tahun ini kita target pada 86% dan seterusnya akhir 2022 pada 90%. Di Pitas ini kita ada 5 menara yang sudah siap. Jadi dan seterusnya semua menara berjumlah 12 menara ini akan on air. Antara perancangan-perancangan yang kita nampak pada hari ini di daerah Pitas, contohnya seperti menara apa yang dipanggil Jendela, selain daripada pembangunan apa ini infrastruktur, pembangunan insan pun kita tengah tengah mengumpul data-data maklumat yang mana di sekitar Pitas ini. Kita pun tengah merancang aktiviti-aktiviti untuk peningkatan ekonomi penduduk di daerah Pitas ini agar mereka boleh keluar dari arus kemiskinan. Ini apa semua terpaksa, kalau dulu kita pergi Pitas, pergi pejabat baru boleh tahu apa-apa semua. Tapi syukurlah kalau sekarang ini kita ada melalui telefon apa semua, kita online apa semua, orang-orang kampung pun boleh dapat maklumat di mana-mana tempat kawasan. Ada lain daripada dulu, kadang-kadang berkirim surat saja pada waktu itu, 70-an, 80-an itu memang sangat susah lah. Melihat perkembangan positif ini, jelaslah tema Malaysia Prihatin sempena Bulan Kebangsaan tahun ini diterjemah mencakupi pelbagai aspek. Thank you.
Saudara, 64 tahun mencapai kemerdekaan, berbagai kemajuan serta pembangunan yang dirasai di seluruh negara, termasuklah negeri Sabah. Dan pastinya di kawasan-kawasan pedalaman, di Sabah juga tidak ketinggalan menerima arus pembangunan menerusi program Jendela. Selamat menyambut Bulan Kebangsaan. Sarifah Munazah Sarif, Berita RTM. Baik, sidang Dewan Undangan Negeri Don Perak yang dijadual pada 25 Ogos ini tetap diteruskan meskipun terdapat seorang ahli Dewan Undangan Negeri ADUN belum divaksin dan peningkatan kes positif harian COVID-19 di negeri berkenaan. Menteri Besar Perak Dato' Sarani Mohamad berkata persidangan yang akan menggunakan konsep gelombang itu sudah dirancang dan dibuat persiapan khas atas nasihat Kementerian Kesihatan KKM dan Majlis Keselamatan Negara MKN. Jelasnya beberapa langkah telah diambil seperti menyediakan bilik khas untuk membolehkan wakil rakyat yang belum divaksin itu hadir pada persidangan tersebut. Terdahulu, Yang di-Pertua Dewan Negeri Perak, Dato' Mohamad Zahir Abdul Khalid memaklumkan pelaksanaan konsep gelembung dibuat selepas mengambil kira situasi semasa penularan pandemik COVID-19 di negeri ini serta hikmat nasihat Jabatan Kesihatan Negeri JKN. Konsep gelembung berkenaan merangkumi empat elemen utama iaitu penyediaan kemudahan penginapan, pengangkutan, pertambahan ruang persidangan dan keperluan ujian pengesanan harian bagi mereka yang terlibat dengan persidangan. Pendakwa terkemuka Abid Irawan Ibrahim Liu atau lebih dikenali sebagai Ustaz Abid Liu dipanggil untuk memberikan keterangan bagi membantu siasatan berhubung kes gangguan seksual. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Abdul Jalil Hassan berkata siasatan kes akan diteruskan sehingga polis berpuas hati untuk merujuk kes kepada Jabatan Peguam Negara. Kes disiasat mengikut Seksyen 509 Kanun Keseksaan, Seksyen 14 Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil 1955 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1968. Beliau meminta semua pihak supaya tidak membuat sebarang spekulasi dan provokasi selain menyebar sebarang bahan yang boleh menjejaskan siasatan kes tersebut. Terdahulu, Abid tiba di Bukit Aman pada jam 9 pagi dan meninggalkan perkarangan Bukit Aman kira-kira 2 petang. Sebanyak 11,000 botol air zam-zam bernilai RM412,500 dirampas Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Johor. Air zam-zam berkenaan disimpan di dalam dua kontena di sebuah gudang di Pelabuhan Johor. Pengarah JKDM Negeri Syazali Mohamad memaklumkan siasatan mendapati air zam-zam berkenaan tidak mempunyai permit sah diimport melalui Pelabuhan Tanjung Pelepas sebelum disimpan di gudang berkenaan. Nilai keseluruhan rampasan sebanyak 55,000 liter dengan jumlah duti dan cukai terlibat sebanyak RM107,250. Pekerja gudang berumur 56 tahun ditahan untuk siasatan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 135-1-E Akta Kastam 1967 dan Peraturan 30-1 Peraturan-Peraturan Zon Bebas Pindaan 2019. Bekas Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UAM, Profesor Emeritus Dato' Dr. Abdul Hamid A. Abu Sulaiman meninggal dunia pada usia 85 tahun di sebuah hospital di Riyadh, Arab Saudi kerana sakit tua. Al-Arham dilahirkan di Mekah, Arab Saudi pada tahun 1936 dan dilantik sebagai Rektor UAM kedua dari tahun 1988 sehingga 1998 serta dianugerahkan Doktor Falsafah Kehormat dalam Pendidikan. Sepanjang menjadi Rektor UIAM, Profesor Emeritus Dato' Dr. Abdul Hamid memainkan peranan penting dalam pembangunan akademik dan perkembangan kampus. Selain itu, menjalinkan kerjasama dengan universiti-universiti terkemuka di dunia. Beliau juga aktif menghasilkan jurnal-jurnal dan penerbitan buku ilmiah. Presiden UIAM, Dato' Dr. Muhammad Daud Bakar menyifatkan pemergian Al-Arham satu kehilangan besar kerana Al-Arham memberikan sepenuh jiwanya untuk membangunkan dunia akademik dan membangunkan UIAM sehingga dikenali di peringkat antarabangsa.
Sementara itu, Rektor UIAM, Profesor Emeritus Tan Sri Zulkifli Abdul Razak berkata, pemergian Aliarham amat menyedihkan bagi seluruh warga UIAM dan alumni. Kira-kira 2,000 jalur gemilang akan dipasang secara berperingkat di seluruh daerah Perdeksen Negeri Sembilan selaras statusnya sebagai daerah pelancongan. Ini bagi menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan ketika ini. Menurut Penolong Pengarah Jabatan Perbandaran Kesihatan dan Persekitaran Majlis Perbandaran Perdeksen, Khairil Rizal Mahathar, setakat ini 500 jalur gemilang telah dipasang dari Lukut hingga ke Linggi. Pemasangan jalur gemilang akan diteruskan sehingga 31 Ogos ini. Beliau juga meminta pemilik premis perniagaan atau bangunan bersama-sama mengibarkan jalur gemilang. Sempena sambutan Hari Kebangsaan ke-64, Tenaga Nasional Berhad TNB menawarkan insentif Sinaran Merdeka. Insentif yang diberikan sejak tahun 2000 itu untuk mendorong pengguna komersial menerangi bangunan dan kawasan persekitaran mereka dengan lampu hiasan. Kenyataan TNB menyebut insentif itu ditawarkan untuk tempoh 2 bulan kepada semua pengguna bawah tarif perdagangan. Ia meliputi tarif B, C1 dan C2 yang telah beroperasi sekurang-kurangnya setahun sebelum 1 Ogos tahun lepas. Antaranya seperti bangunan pencakar langit, bangunan pejabat, kompleks komersial, kompleks membeli belah, hotel dan stesen minyak. Kadar insentif adalah 20.8 sen mengikut kadar tarif neon and floodlight bagi jumlah peningkatan penggunaan elektrik yang melebihi purata kegunaan 3 bulan yang diambil dari Mei, Jun dan Julai 2021. Promosi bermula 1 Ogos sehingga 15 September ini. Pelanggan boleh memohon secara dalam talian di portal MyTNB atau membuat permohonan di kedai tenaga berhampiran. Baik, kita ke Sukan Paralimpik 2020. Atlet tenis kerusi roda Abu Samah Burhan meletakkan sasaran memperbaiki pencapaian 5 tahun lepas di Rio de Janeiro, Brazil dan menjadi antara kelompok 16 terbaik di Tokyo. Menurut Abu yang berada di ranking 42 ketika ini, cabaran terbesarnya adalah untuk melepasi peringkat awal sekiranya diundi bersama 10 pemain terbaik dunia seperti Great Britain, Jepun dan Belgium. Pemenang pingat emas Sukan Para ASEAN 2017 itu berharap tuah undian akan memihak kepada dirinya bagi membuka peluang yang lebih cerah untuk melangkah lebih jauh. So kalau pusingan pertama pun dah berjumpa dengan top seeder tu agak sukar pada saya. Tapi kalau sekiranya saya berjumpa dengan top 20, saya masih boleh bermain dan mendapat momentum dari first match untuk bawa ke second match. Kemudian first round pergi ke second round maksud saya. Undian bagi tenis kerusi roda akan dibuat pada 25 Ogos, manakala saingan akan bermula pada 27 Ogos. Abu Samah turut mengulas mengenai asrat yang tidak kesampaian untuk beraksi dalam acara bergu bersama rakan seperjuangan Muhammad Yushazwan Yusof. Mungkin ini adalah keputusan daripada orang cakap komuniti ITF itu sendiri kan. Sebab di luar kawalan Majlis Paralimpik Malaysia ataupun Wheelchair Tennis Malaysia sendiri, kami berfikiran terbuka lah. Mungkin kali ini tak ada rezeki saya untuk bermain bersama dengan rakan saya dalam acara doubles. Tapi saya more fokus pada single lah sekarang ni. Sebelum ini, Persekutuan Tenis Antarabangsa ITF mengumumkan akan membenarkan satu penyertaan secara bubble tight kepada sesebuah negara untuk menyertai acara bergu bersama seorang wakil yang layak secara merit. Baik, berita tengah malam berakhir di sini. Kibarkan jalur gemilang sempena Bulan Kebangsaan ini. Saya Mohan Chinasami, salam hormat dan selamat malam.